Dan hari ini adalah bagi menjawab jawapan terhadap surat untuk bermuzakarah di antara Ahmadiyah Qadiani bersama PPIM. Sebuah respon daripada sidang media yang telah kita adakan, pihak ajaran ataupun pengikut Ahmadiyah Qadiani tersebut telah menghantar satu surat. Mereka telah hantar satu surat dan surat dan telah mengeluarkan satu video klip melalui YouTube yang mana mereka mengajak pihak Persatuan Pengguna Islam Malaysia untuk bermuzakarah. Mereka telah mengajak, menghantar surat kepada Persatuan Pengguna Islam Malaysia tawaran untuk bermuzakarah dengan PPIM. Sampai-sampaikanlah mungkin sedikit input ini kepada pengikut-pengikut ajaran Qadiani, kalaupun mubalik-mubalik ajaran Qadiani ni nak berhujah dengan kita sekalipun, insya-Allah kita setuju, kita terima dan kita berhadapan dengan mereka. Kita berhadapan dengan mereka, kita nak tengok adakah ajaran Qadiani ini benar daripada Allah ataupun ajaran Qadiani ini adalah ajaran yang baru. Dan ajaran yang baru dan menyesatkan. Jadi kalau dia bersedia, maka kami di Persatuan Muslim Malaysia dan kami bersama dengan Toki sendiri akan kita insya-Allah dengan Ustaz Mazrizi, kami bersama dengan 500 NGO yang lain. 500 NGO yang lain di bawah gerakan bentas aktiviti haram. Ini merupakan aktiviti haram juga yang berlaku di negara Malaysia. Kami bersedia berhadapan dengan mereka-mereka untuk berhujah. Untuk berhujah dan untuk mengetahui sama ada ajaran Qadiani ini adalah ajaran daripada Allah ataupun ajaran daripada Ahmad Ghulam. Jadi insya-Allah kami bersedia untuk bekerjasama. Okay. Full commitment. So ada benda-benda? Okay. Saya tak tahu orang tertinggi ajaran Qadiani iaitu dia hantar surat ke Persatuan Pengguna Malaysia. Sebenarnya saya, Dato' Isyam dan Yusof Azmi dah pun sebenarnya susun antara orang-orang yang kita rasa nak buat perdebatan. Jadi lepas ni saya takut nanti ajaran Qadiani kata PPIM takut. Saya takut dia macam tak, kita takut pula. Tak, sebenarnya kita tak takut. Cuma saya dah susun orang, saya dan Datuk Isyam pun mesti dah susun orang. Cuma kita hanya mengikut arahan pihak tertinggi. Bila pihak tertinggi kata tak perlu, so kita tak perlu. Kita hanya mengikut arahan pihak tertinggi. Bila pihak tertinggi kata tak perlu, so kita tak perlu. Dan kita ikut juga arahan daripada pihak mufti. Sebab sebelum kita nak buat, kita dah jumpa dulu, kita dah meeting dengan pihak mufti. Kita dah meeting dengan pihak Mufti Selangor. So saya rasa tak ada istilah kami takut ataupun tak ada istilah kami ni nak melarikan diri. Cuma kami ni ikut arahan pihak tertinggi. Ikut arahan pihak tertinggi. Jadi jangan buat tuduhan kepada Persatuan Muslim Malaysia. Persatuan Muslim Malaysia penakutlah untuk adakan ada kata ni ajaran. Ni betul lah kita berada di landasan yang betul. Tak. Sebenarnya kita dah susun dah awal-awal. Kita dah susun awal dan Syekh Karim pun tadi kata perkara ini pun dah sampai ke pihak istana. So tak ada apa lagi yang perlu kita debatkan. InsyaAllah. Terima kasih. برًا كريمًا محسنًا بحر العطايا والجدى بدر منير زاهر في كل وصف حمدا إحسانه يصبي القلوب وحسنه يروي الصدى
الظالمون بظلمهم قد كذبوه تمردا إحسانه يصيب القلوب وحسنه